Kakak, okay. Awak bawa adik ke sana, ayah dan ibu nak bincang. Bawa ke sana adik. Bawa mama es krim ni. Yang bulan ni Februari. Februari ada 28 hari. Februari ada 28 hari. Susu anak kira apa? Macam mana? 1.2 kilo, 3 hari. 130. Susu anak 3 hari je tahan. 28 bahagi 3. Maksud 9 kali kena beli. Satu kali berapa ringgit? 130. 130. Kali 9 kali beli. 1170. Ni nah, ni pusing ni. Video ni buka bang. Video ni bukan nak menunjuk ke apa tak. Video ni nak buka mata kepada yang masih belum kahwin tu. Kepada pemuda-pemuda yang handsome-handsome tu, yang masih belum kahwin tu, ni nak ajar sikit macam mana belanjawan bila dah kahwin, dah ada anak-anak. Okey. Nombor satu. Nampak? Nombor satu yang paling penting, susu anak. Yang lain-lain tak penting. Bukan tak penting, yang lain boleh letak nombor 2, nombor 3, nombor 10. Nombor satu, susu anak. Kena ingat tu. Susu. Berapa yang? 3 hari RM130 untuk 3 hari je boleh tahan. Berapa kilo? 1.2 kilo. Anak saya 4 orang. Jadi RM1,170. Nah. Susu je untuk sebulan untuk 28 hari. Ni Februari ya. Februari 2021. Okey, nombor 2 Pampers. Pampers anak? 4 pack. 4 pack. Satu pack berapa ringgit? 30. Ha? 30. 30 kali 4. 120. Okey, lagi 3. Barang dapur satu minggu, beli macam mana? Seminggu ke apa yang? Seminggu berapa ringgit? 300. 300. Ya, termasuk ayam organik ayah tu. 100 tak cukup. Mahal tu. 100 tak cukup. Belanja dapur je 300 seminggu. 300. Ayam mahal, ikan mahal, sayur semua mahal lah sekarang. Ayam organik ayah makan. Jadi barang dapur. Telur je satu minggu. Tak sampai. 4 hari 5 hari. Barang dapur 300. Kita ada berapa? 28. 28 bahagi 7. 4 minggu. 300 kali 4. 1200. Lagi? Apa lagi? Biar api dah kira sekali. Ini makan tau, makan je. Insurans tak kira. Insurans sebulan 1000. Duit bayar kereta tak kira. Duit rumah tak kira. Duit apa? Duit macam-macam lagi tak kira lah. Ini kira duit makan je tau. Duit makan je. Yang belum kahwin tu, yang bujang-bujang, yang handsome tu, nak kahwin nanti, belajar kat sini. Macam mana nak bertanggungjawab. Lagi apa lagi? Dia time tak kira duit, muka manis, senyum baik. Dia time kira duit aja, dia muka dia akan masam sikit. Dia muka dia serius sikit. Sebab duit kan nak keluar kan. Lagi apa lagi? Tu je. Jadi ni je lah Tak ada, jangan minta lagi tau. Ni abang pergi sekejap minta lagi Dah nak saksi nak. Dah pering. Jangan minta duit lagi Jadi next peruntukan 1 Mac. Anak jangan bersubahat Ini belum mainan anak-anak kat Shopee lagi. Main pilih aja. Belum macam-macam lagi. Ini baru makan je, makan susu, Pampers, barang dapur. Ini dekat Nina. 1170 campur 120. Ini belum belanja sekolah lagi. Belum belanja sekolah. Anak saya 3 orang dah sekolah. 2 orang sekolah swasta, seorang sekolah kerajaan, seorang lagi belum sekolah. Belanja sekolah seorang aja berapa ratus? Kakak maybe
Dua orang aja 500 lebih yang swasta tu. Ha. Ni bukan untuk perempuan, ni untuk lelaki, untuk yang bakal-bakal jadi suami, jadi bapa nanti. Okey. Sampai 20 dekat nah. Banyak rezeki. Ha, campur 1200. Okey, alhamdulillah. RM 2490. Time ni garang. Time ni saya garang tuan-tuan. Time ni saya garang jangan main-main nak keluar duit ni garang. Total 2490. Sign. Tak apa, cakap tadi tunjuk bagi abang. Buka ke abang je. Buka abang je. Sign. Kena sign. Dengar dekat sikit. Dengar isteri kena straight tuan-tuan. Pasal duit dengan isteri kena straight. Kalau tak straight, nanti banyak tak cukup je. Betul-betul. Okay, dia dah sign. Dia dah sign. Sign eh. Ni saya sign. Ini bulan 26, bulan 1. Okay. Ni simpan ni. Ni bukti ni. Jangan minta lagi tau. Tambah lah sikit lagi. Panas. Tapi 26 sampai 31. 31 apa? Tu abang tanggung. Tu nanti abang ni. Dah. Okay, nampak? Dekat. Kalau tak sign tu, itu dah bagi duit. Lepas tu kata tak cukup. Bagi tak cukup. Bagi tak ikut. Tak ikut tarikh. Nampak? Jadi sekarang sign. Sign eh? Sign. Dah bukti. Jangan minta lagi lepas ni. RM2490. Hoi. Garang. Ni kena garang. Ingat suami eh. Time nak bagi duit kena garang. Satu. Dua. Tiga. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. 6, 7, 8, 9, 10, 2,000. 2,400. 1, 2, 1, 2, 3, 4. RM490. RM90. 100. 50. 50 campur 40. Tak ada 40. Aduh, kena bagi 50. 40 tak ada. Kejap. Ya. 1 2 cukup 40 ada. Ya. Okey. Nampak? Ini gaji saya. Dalam tebal-tebal duit saya punya income, saya punya duit belanja, dah bagi rumah, susu anak, pampers, makan barang dapur, tinggal 1 2 3 3.5. 300.5. Ini nak belanja sebulan Jadi saya faham sangat kepada lelaki-lelaki tu. Sebab saya pun rasa macam anda rasa. Tapi macam mana tanggungjawab? Dah tanggungjawab kita kan. Jadi kena reda lah. Walaupun kita dapat 300.5, inilah sebulan nak belanja, inilah minyak kereta, minyak motor, inilah semua 300.5, pandai-pandai ikat perut. Tapi sekurang-kurangnya duit dapur okey, dapur berasap. Jadi kalau nak jimat, jangan makan dekat luar. Balik rumah makan, bini masak, rumah masak, sebab dah bagi duit. Alright. Oh, time ni memang marah betul lah, garang time-time macam ni. Apa kira gas? Dah, jangan nak kira gas. Tadi masa abang tanya tak cerita. Dah, jangan minta-minta lagi. Dah. No. Tadi masa tanya semua tak nak cerita semua. Sekarang tak ada tambah-tambah. Dah sign. Ada lagi tong tu. Nah. Oh, bergigil. Dah, jangan minta lagi. Kerana jangan subuhat lagi macam bulan lepas sebab subuhat akad kan. Okey. Ada lagi resip. Okey. Ini belanja susu, pampers, makan dapur. Saya punya duit tinggal 300.5, tapi tak apa. Jangan makan dekat luar. Kalau lapar balik rumah makan. Isteri dah masak sebab dah bagi duit. Okey tuan-tuan perempuan. Jadi kepada suami-suami yang dekat luar sana tu, kalau tuan-tuan dah bagi duit macam saya bagi, barulah isteri respect. Barulah isteri sayang kita. Ini tuan-tuan jadi suami
bayar gaji pun minta duit duit bini. Macam mana bini nak respect? Minta maaf, bukan nak menghina, tak. Saya pun dulu macam tu. Saya dulu pun masa saya baru nak naik pun, saya pun minta duit isteri juga. Bayar hutang separuh-separuh. Isteri separuh, saya separuh. Tapi sampai bila? Sampai bila macam tu? Sedangkan tu tanggungjawab kita. Duit kita, duit kita, duit isteri, duit isteri. Duit kita, duit isteri, duit isteri. Duit kita, duit isteri. Kena ingat eh? Duit isteri, duit isteri, duit suami, duit isteri juga. Jadi kepada suami-suami kat luar sana, usahalah. Saya pun dulu miskin. Saya sangat, memang miskin dulu. Pernah bankrupt. Usaha gigih, fikir macam mana cara supaya saya tak minta duit isteri saya lagi. Alhamdulillah. Mula-mula susah. Tanggungjawab tu berat. Tapi Allah ada, Allah bantu saya. Tuan-tuan pun macam tu. Jadi kepada para suami dekat luar sana, kalau komplain isteri tak respect, isteri tak hormat, isteri tak sayang, isteri tak senyum manis, mungkin puncanya daripada tuan-tuan juga. Sebab tuan-tuan usahlah, tuan-tuan. Saya pun kerja tau. Saya kontraktor. Faham-fahamlah, bukannya hari-hari ada projek. YouTube saya buat, Facebook saya buat, kontraktor saya buat, apa lagi? Macam-macam kerja saya buat. Sebab apa? Sebab saya tak nak, insya-Allah saya tak nak guna duit isteri saya. Saya tak nak ambil duit isteri. Saya nak biarlah saya yang bagi isteri. Jadi tuan-tuan, ini sebagai contoh teladan. Saya yang belajar tak tinggi ni boleh buat. Saya belajar tak tinggi eh. Tak pandai mana pun, tapi boleh buat. Sekolah pun tak tinggi mana. Kerja pun bukanlah saya kerja gaji ratus-ratus ribu, tak. Okey, cubalah buat, cuba usaha. Tak nak bebel panjang, tak nak jangan cakap panjang, mungkin ada yang meluat dengan saya. Usahalah. Ni pandang positif, jangan pandang negatif. Pandang apa saya cakap ni positif. Usaha. InsyaAllah, saya balik rumah, saya belum masuk lagi, isteri saya dah bawa air dah. Sayang. Sebab apa? Sebab kita jalankan tanggungjawab kita sebagai suami. Okey, kepada bakal-bakal suami dekat luar sana atau yang dah jadi suami, jangan bergantung dengan satu kerja. Cuba buat banyak kerja. Zaman sekarang senang dah, buat video pun boleh dapat duit. Buat online, buat apa yang tu? Dropship boleh buat duit. Macam-macam cara boleh buat duit. Paling teruk pun pergilah cari besi buruk. Balik kerja petang tu pergi mengayau, cari besi buruk, jual besi buruk pun boleh buat duit. Jual daun pisang pun boleh buat duit . Saya dulu jual besi buruk, tuan-tuan. Okey, saya Muhammad Azrizal Aziman. Saya pengarah syarikat Mahbubi Engineering Malaysia Seram Berhad. Saya pakar elektrik, saya pakar solar Malaysia. Merci semua. Kakak, baby. Bye-bye. Bye-bye. Allah manja. Terbaik. Oh, adik lagi? Belum masuk. Ya. Yeah. Mama. Bye bye. Terbaik.